TV KPM Terbang tempua, terbang tinggi Hingga berehat di dahan rambutan Pejuang kemerdekaan tersemat di hati Di julang tinggi, menggapai awan Itulah dia pantun dari saya. Hadiah buat anda semua yang menyaksikan saya Afiq Syazwan dalam sukses SPM 2021. Ha, mentang-mentanglah sekarang ni kita dalam bulan kebangsaan. Ha, jadi Afiq pun nak tunjuklah macam mana semangat cinta akan negara dari saya kepada negara Malaysia tanah airku ini. Baiklah, jadi macam biasa kita dalam sukses SPM kita akan buat sesi pembelajaran ulang kaji bersama dengan guru jemputan kita kan. Tapi sebelum tu Afif nak pesan kepada anda semua jangan lupa untuk patuhi SOP sebab kita masih lagi dalam memerangi wabak penyakit COVID-19. Jadi sama-sama kita mematuhi SOP gunakan pelitup muka, Gunakan sanitasi, cecair sanitasi dan apa yang paling penting, jaga jarak anda bersama dengan individu yang lain. Baiklah, jadi hari ini kita akan mulakan sesi pembelajaran dengan mata pelajaran sejarah. Tapi kita nak tahu siapakah guru kita. Mari kita sama-sama saksikan profil guru hari ini. dia guru kita pada hari ini. Kita dah sama-sama kenal. Inilah dia Cikgu Muhammad Daniel. Assalamualaikum Cikgu. Apa khabar? Assalamualaikum. Sebaik. Apa khabar? <laughs> Sehat. Alhamdulillah. Hmm. Jadi inilah dia Ketua Panitia Sejarah dari Sekolah Menengah Kemasaan Sungai Rawang. Betul Cikgu? Ya. Yeah. Ah, tapi sebelum kita mulakan sesi pembelajaran kita cikgu ada tak nak kongsikan bersama dengan murid-murid di luar sana sebelum kita mulakan topik pada hari ini dan cikgu boleh kongsikan juga apa menariknya topik pada hari ini Okey Afiq. okey yang pertama terima kasih Afiq. sama-sama uh, seperti biasa assalamualaikum salam sejahtera salam cinta sejarah daripada saya cikgu Daniel dan apa yang menarik untuk kita bincangkan pada hari ini uh, ya, Fik, ada tiga perkara ya yang pertama adalah detik-detik pemasyuran kemerdekaan itu sendiri, mm -hmm. itu menariknya. Yang kedua kesan kemerdekaan itu sendiri, mm -hmm. apa kesannya politiknya, ekonominya, sosialnya dan antarabangsa. Yeah. Dan yang ketiga adalah apa prinsip kedaulatan Persekutuan Tanah Melayu. So, ada tiga perkara menarik yang kita akan bincangkan. Itu dia memang sesuai sangat cikgu sebab sekarang ni kita dalam bulan kebangsaan. Yeah, memang sesuai untuk murid-murid dan secara tak langsung kalau bukan murid-murid pun sedang menyaksikan kami boleh sama-sama belajar -sama belajar balik untuk mengingati balik sejarah negara kita. Baiklah. Jadi sekarang ni cikgu, uh, saya nak bagi tahu kepada mereka semua mungkin ada yang tak mengenali. Inilah dia ketua panitia sejarah dari Sekolah Menengah Kebangsaan Sungai Rawang. Baiklah. Pada masa cikgu saya nak memperkenalkan murid yang akan bersama dengan kita pada hari ini. Silakan Fik. Uh, dengan cerita dari Sekolah Menengah Kebangsaan Sungai Rawang. Mari kita sama-sama lihat wajah mereka. Ya, itu dia. Assalamualaikum. Selamat petang semua. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Baiklah. Okey, jadi kita nak berkenalan dulu dengan seorang demi seorang murid pada hari ini. Kita mulakan dengan adik Nadia terlebih dahulu. Boleh perkenalkan nama dari sekolah mana dan kongsikan sedikit cerita-cerita anda apa. Silakan. Salam sejahtera. Nama saya Nadia Bidi Rutifli daripada SMK Sungai Rawang. Dan cerita-cerita saya ialah menjadi seorang pencarah. Baik, terima kasih menjadi seorang pensyarah. Seterusnya, Lisa. Salam sejahtera. Nama saya Norisa Safia, binti Muhammad Ijam dari SMP Semerawang. Cita-cita saya ingin menjadi seorang doktor. Menjadi seorang doktor. Wow, hebat. Seterusnya, kita ada Syamim. Silakan Syamim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, nama saya Muhammad Syamim bin Saini dan cita-cita saya adalah untuk menjadi seorang jurutera. Okey, itu dia seorang jurutera. Seterusnya, kita ada Fahim. Silakan. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Muhammad Fahim bin Kasirin dan cita-cita saya menjadi seorang programmer. Menjadi seorang programmer. Wah, hebat. Seterusnya, kita ada Ahmad. <tuk> Selamat sejahtera, nama saya Ahmad Zaid bin Muhammad Fazli. Cita-cita saya ingin menjadi seorang veterina. Jadi seorang veterina? Maksudnya awak pecinta haiwan lah ni. Betul tak Zaid? Ya, yes, saya. Yes. Oh, wah, hebat. Baiklah. Inilah dia murid yang terakhir kita ada. Amma. Sila ke Amma. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Ahmad Danish bin Muhammad Khairi cita-cita saya ingin bekerja di pekerjaan di aliran bidang sains. Okey, baiklah jadi Afi nak ucapkan semoga berjaya kepada keenam murid yang bersama dengan kita pada hari ini. Semoga berjaya untuk mencapai cita-cita anda. Baik. Okey, jadi sekarang ni saya nak bawa cikgu Daniel untuk patuhi SOP terlebih dahulu. Ya, kita Fik. gunakan cecair sanitasi yang ada di atas meja ni, kita gunakan bersama. Silakan oh, cikgu. Okey, terima kasih, Fik. Mari ikut saya. Saya dulu eh. Ya? Ha, ah boleh. Sila kat cikgu. Okey. Ha, inilah dia demonstrasi yang cikgu tunjukkan kepada murid-murid di luar sana. Jadi boleh contohi cara ini sebab kita nak kena menjaga kebersihan untuk sama-sama menghapuskan rantaian. Yeah wabak penyakit COVID-19. Betul. Fik. Betul cikgu kan? Kebersihan paling utama. Ya, kebersihan paling utama. Itu buat kata cikgu. <laughs> Baiklah, jadi sekarang ni kita nak berehat terlebih dahulu. Jadi, murid-murid di rumah boleh bersiap sedia kerana selepas ini kita akan teruskan sesi pembelajaran kita untuk mata pelajaran sejarah. Jadi, teruskan setia bersama dengan kami. Semuanya dalam Sukses SPM 2021. Kemerdekaan yang dicapai telah memberikan kesan kepada negara kita yang boleh dilihat di dalam dan di luar negara terutamanya pada aspek politik, ekonomi dan sosial. Tempoh kemerdekaan yang dilalui telah memberikan kerajaan pada masa ini pelajaran dan pengalaman untuk membina sebuah negara yang makmur. Oleh itu, kita sebagai warga negara perlulah bersyukur dengan nikmat kemerdekaan yang telah dicapai. Didik TV KPM TV KPM Kembali lagi kita dalam sukses SPM 2021. Baiklah, tadi kita dah bertanya dengan cikgu tentang menariknya topik pada hari ini. Dan cikgu pun dah kongsikan kepada murid-murid di luar sana. Jadi sekarang ni Afi nak tanya pula dengan murid yang ada di studio. Apa pendapat mereka tentang mata pelajaran ataupun topik pada hari ini? Afi nak pilih secara random. ya. Afi nak bertanya dengan Syamim. Okey, apa pendapat awak tentang topik ataupun mata pelajaran sejarah? Pada pendapat saya, saya amat meminati uh, topik ini kerana ia merupakan peristiwa paling bersejarah dalam sejarah dalam negara kita, iaitu bulan kebangsaan. Ya, yeah, terima kasih Syamim. Itu kata Syamim. Okey, seterusnya Afi nak bertanya pula dengan Ahmad Zaid. Apa pendapat awak pula? Pada pendapat saya, buku ini uh, memaparkan peristiwa hari kejadian secara langsung pada 30 Ogos dan uh -huh. 31 Ogos 1957 uh -huh. yang akan menjadi memori sampai bila-bila. Ya, yeah, betul tu. Terima kasih Ahmad Zaid. Dan yang terakhir, Afi nak pilih kita pilih bunga pula lah Tadi dah dua jejaka tampan kita tanya pula pada Nur Liza Safia, apa pendapat awak pula? Pada pendapat saya, topik ini sangat menarik kerana topik ini dapat memberikan gambaran kepada saya tentang usaha tokoh terdahulu dalam melaksanakan hari kebesaran. Topik ini juga dapat Topik ini juga bersesuaian dengan bulan ini iaitu bulan kebangsaan. Ya, yeah, betul tu. Baiklah, jadi sekarang ni tambah masa kita nak mulakan sesi pembelajaran. Saya nak ucapkan terima kasih kepada tiga murid yang bersama dengan kita tadi. Sekarang kita akan mulakan sesi pembelajaran dengan detik pemasyuran kemerdekaan. Saya serahkan semuanya kepada Cikgu Daniel. Silakan Cikgu. Okey, terima kasih, Fik. Sama-sama. Dan terima kasih juga kepada ketiga-tiga orang murid tadi. pandangannya sesuai dengan tajuk kita pada hari ini. Hmm. Kita lihat ya. Pemasyuran kemerdekaan. Fik. Seperti yang saya dah sebutkan pada awal tadi, ini benda yang kita akan bincangkan pada hari ini atau perkara yang kita lebih tepat ayatnya adalah ulang kaji. Fik, uh -huh. Sebab tajuk-tajuk ini murid-murid uh, sudah belajar semasa dekat tempat tahun lepas yeah. dan dia menjadi tajuk ulang kaji kita pada hari ini. Okay, yang pertama kita lihat uh, detik, kedua kesan dan yang ketiga adalah kedaulatan. Uh -huh. okay, kita teruskan ya. Okey seperti yang Afiq tanya tadi adalah detik kemasyhuran kemerdekaan ya, apa yang ada dalam detik kemasyhuran kemerdekaan ini adalah dua perkara sebenarnya eh. hmm yang uh, yang berkisar pada tarikh 30 Ogos 1957 dan 31 Ogos 1957 okey yang pertama di padang kelab Selangor uh, kita go through saja ya sebab ulang kaji Baik. yang pertama jam 10 malam wakil Parti Perikatan dari Persatuan Tanah Melayu dan Singapura diketuai Said Jubir mengambil tempat duduk ini keywords dia ya. Uh -huh. Kedua 10.30 malam 300 orang pemuda yang diketuai Ismail Bontak membentuk barisan uh, kehormat. Seterusnya 11.58 malam lampu dipadam dan di sekelilingnya dipadamkan. Kedua okay. okay, 12.30 tengah malam lampu dipasang semula, bendera Union Jack diturunkan, bendera uh, British ya, bendera Persatuan Tanah Melayu dinaikkan dengan iringan lagu Negaraku. Okay, detik 12.10 tengah malam, Tunku Abdul Rahman terima tabik hormat dan ini paling penting ya, Tunku Abdul Rahman dikalungkan pingat emas yang tertulis bapa kemerdekaan tanah air. Okey, seterusnya 12.25 tengah malam, Tunku Abdul Rahman berucap dan penutup peristiwa pada malam tersebut adalah jam 12.55 tengah malam. Majlis diakhiri dengan bacaan doa selamat oleh Tuan Haji Mas'ud Hayati. Ini, okay, ini adalah peristiwa hari pada malam di Kelab Selangor dan yang kedua adalah di Stadium Merdeka pada 31 Ogos. Uh -huh. Kita mulakan dengan 8:15 pagi Tunku Abdul Rahman uh, tiba di perkarangan stadium, seterusnya ketibaan raja-raja Melayu, ketibaan Yang di-Pertuan Agong dan Permaisuri, ketibaan Duke dan Duchess of Gloucester dan Tunku Abdul Rahman menerima surat pelembagaan serahan kuasa dan membaca pemahsyuran kemerdekaan. Okay, seterusnya 10, 11 pagi Setiadat mengangkat sumpah yang dipertuan agung di Istana Negara, pelantikan Perdana Menteri, Ahli Jemaah Menteri, Hakim Besar dan Gabenor Pulau Pinang serta Melaka. Satu setengah tengah hari, majlis jamuan di residensi. Kenapa bagi mengucapkan selamat jalan kepada bekas pesuruh tinggi British, Sir Donald McGillivray. Okay, dan yang terakhir kejadiannya adalah jam 52 petang iaitu Sir Donald McGillivray dan isteri berlepas pulang ke England dari lapangan terbang Kuala Lumpur. Okay, ini peristiwa yang ulang kaji. Okay, cuma fokus kita adalah kepada soalan daripada tajuk tadi. Yeah. Okay, kita gerak kepada soalan yang boleh. Ya? Boleh, cikgu. Silakan. Okay, ini adalah soalan pemanas badan. Okay, soalan objektif. Sebab hari ini saya nak fokus kepada soalan kertas 2 yang membawa markah 100. Ini adalah soalan kertas 1 yang membawa markah hmm. 40. Uh, markah saja yeah. atau 28%. Uh, jadi saya jadikan soalan pemanas badan. Okey, kita kalau boleh Afiq jemput eh, seorang murid untuk membacakan boleh. soalan. Boleh. Uh, kita minta salah seorang murid yang ada bersama dengan kita di studio. Siapa nak cuba angkat tangan? Okey, Ahmad Danish. Okay, uh, soalannya ialah istiadat mengangkat sumpah yang di-Pertuan Agong diadakan di Balai Rong Seri, Istana Negara. Apakah kedudukan yang di-Pertuan Agong dalam negara yang merdeka? Jawapannya ialah C, Ketua Utama Negara. Jawapannya C. Okey, kita lihat betul atau salah. Eh? Ya? Okey. Okay, tahniah, Amar. Betul, ya? Betul. Jawapan dia adalah ketua utama negara. Mm -hmm. okay, kenapa jawapan yang lain salah? Kita lihat yang pertama, ketua kerajaan adalah Perdana Menteri bukan yang di pertuan agung. Yang kedua ketua menteri adalah ketua kerajaan negeri yang tidak punya sultan. Jadi bukan yang di pertuan agung dan penggubal undang-undang adalah parlimen atau dun. Jadi bukan yang di pertuan agung. Jadi apabila murid menjawab soalan objektif, cuba cari faktor pengganggu atau yang dirasakan jawapan itu kurang sesuai dengan soalan, atau kata kunci yang di pertuan agung, uh -huh. maka murid-murid boleh keluarkan pilihan jawapan tersebut. Itu contoh soalan-soalan pemanas badan ya yeah, okey boleh ya so Jadi kita dah mula tips, panas badan tips daripada cikgu dia ni <laughs> uh, ya tips pemanas badan mm -hmm. tapi yang penting adalah next slide baik iaitu soalan struktur yang memberi pemberatan markah 40 markah dalam kertas 2 mm -hmm. ada empat soalan 10 markah bagi satu soalan okey saya baca soalannya boleh baik? cikgu okey sambutan detik pemasyuran kemerdekaan negara dirancang dengan teliti bagi meraihkan peristiwa yang amat bersejarah kepada negara kita, okay, ada tiga soalan uh, A, B, C. Okay, ini uh, bukan mutlak Ya. Yang paling penting adalah markahnya. Mm -hmm. Mungkin ada dua saja. A atau B, lima atau lima markah. So yeah. total dia mesti sepuluh. Okay. okay. A nyatakan dua jantung kuasa yang bertanggungjawab merancang sambutan pemasyuran kemerdekaan. Okay, kita highlightkan sedikit. Ada huruf roman. nombor Roman, ya satu dan dua roman. itu penting nanti. Mm -hmm. Yang kedua, jelaskan peristiwa yang berlaku sepanjang detik pemasyuran kemerdekaan. Yang ketiga, pada tanggal 31 Ogos setiap tahun, sambutan kemerdekaan negara diraihkan secara meriah. Terangkan kepentingan sambutan tersebut. Okay, ini soalannya. Jadi kita nak lihat uh, bagaimana murid dalam talian yeah. uh, memberi contoh jawapan. Boleh, Aa, p, ya? Boleh. Kita siapa yang nak mencuba? Jangan lupa angkat tangan. Okey, Fahim. Baik, silakan Fahim, jangan lupa unmute dan dekatkan mic ke mulut. Silakan. Ah, uh, <coughs> nyatakan dua jawatan kuasa yang bertanggungjawab merancang sambutan ke kemerdekaan negara. Uh, jawapan pertama, jawatan kuasa yang pertama ialah jawatan kuasa persediaan fizikal, yang kedua jawatan kuasa sambutan. Okey, kita lihat jawapan yang uh, Fahim bagi ya, betul atau salah? Okay, yang pertama adalah persediaan fizikal dan yang kedua adalah jawatan kuasa sambutan. Okay, betul ya. Markah dia dua. dan kalau Afiq boleh boleh lihat di sini dan murid-murid ya. uh, dalam talian serta yang uh, di luar sana uh, apabila soalan nyatakan kebanyakannya hanya nyatakan saja tak perlu huraian uh, dan apabila ada nombor roman maka bermaksud tak perlu bina ayat bagi soalan tersebut. Okay, straight to the point sahaja jawapan dia. Tak perlu membina sebarang ayat. Kita lihat soalan B. Okey, soalan struktur yang B ya. Okay, kita jemput uh, murid tolong uh, bagi jawapan. Okey, siapa yang nak memberi jawapan? Ah, kali ini bunga. Silakan Nadia. Soalannya adalah jelaskan peristiwa yang berlaku sepanjang detik pemasyhuran kemerdekaan. Jawapannya Peristiwa yang berlaku sepanjang detik pemasyhuran kemerdekaan bertempat di Padang Kelab Selangor. Seterusnya semua lampu dimatikan. Selepas itu bendera Union Jack diturunkan dan bendera persekutuan dinaikkan. Majlis seterusnya diakhiri dengan bacaan doa. Okey, kita lihat ya. Sama tu tak dengan jawapan cikgu sediakan daripada jawapan Nadia. Kira okay, mm -hmm. markah. Okay, kalau kita lihat jawapan Nadia tadi, yang pertama ada wakil, okey yang kedua ada eh sorry, yang pertama ada lampu, kedua Union Jack, mm -hmm. ketiga bendera persekutuan dan yang keempat doa. doa. So jawapan Nadia tu ada empat maka penuh dia 4. Tapi kalau dibina ayat lengkap seperti ini walaupun ringkas, ya. Yeah. Ada angka sahaja masuk kat situ ya, sudah dapat markah 7. Tapi maksimum masih dapat 4. Uh -huh. Okey, sebab kita lihat pada markah sebut ya. Cuma tanya betul ayat Nadia tadi. Jadi, ini dapat uh, full marks ni. Full marks. Wah. Wow. Malah ayat sini dah lebih 7 eh, ya. cuma uh -huh. dia akan ambil maksimum 4. Oh, Okey, okay. baik. Bermaksud kita boleh hurai atau nyatakan isi seperti Nadia tadi. Okey, okay. okay. kedua-dua diterima. Baik, tadi anak Okey, dan kita lihat yang paling penting bagi murid dalam talian dan di luar sana. Uh -huh. Jadual ini ya, ini jadual yang cikgu guna di sekolah cikgu dan sudah di di, di, di rintis ya penggunaannya. Uh -huh. Jadual ini amat sesuai bagi soalan terbaik. Dan soalan terbaik ke ya kemahiran berfikir aras tinggi ini uh -huh. memberi nilai hampir separuh daripada soalan dalam SPM. Jadi oh. amat penting. Dan soalan kebat ini jika lo uh, dapat dimahirkan bagi murid yang cemerlang untuk dapat A plus peluangnya uh -huh. tinggi, yang lemah untuk lulus peluangnya tinggi. Ah. Okay. Uh, kita lihat cadangan jawapan ya, uh, walaupun dah ada di kat sini, tetapi yeah. tidak ada pembagian markah. Kita lihat ah. cadangan jawapan daripada murid ya. Eh? Boleh? Ada cadangan jawapan dari mana mana murid yang ada bersama dengan kita dalam studio? Ada, Ahmad Zaid, silakan. Soalan C, pada tanggal 31 Ogos setiap tahun, sambutan kemerdekaan negara diraikan secara meriah. Terangkan kepentingan sambutan tersebut. Jawapannya, kepentingan sambutan kemerdekaan ialah kita dapat menyemarakkan semangat patriotisme. Hal ini kerana dapat melahirkan semangat cinta kepada tanah air dan berusaha untuk mempahamikan semangat patriotik dalam diri sebagai contoh mengibarkan bendera kebangsaan. Kesimpulannya, semarak semangat patriotisme mampu merealisasikan hasrat penting sambutan kemerdekaan negara yang diraihkan pada 31 Ogos saban tahun. Okey, kita ya. lihat markah yang zaid bagi cadangan jawapan tadi ya. Uh -huh. Adakah ada markah atau tidak? Okey. Penuh ya markah dan yang bagusnya zaid sudah membina ayat lengkap. Okay, ah. untuk pengetahuan murid ya di dalam talian dan di luar eh. sana dan apabila menjawab mesti bina ayat penuh. Uh -huh. Okey dan seperti yang Zaid jawab tadi ada penanda wacana, ada kata hubung untuk kita lengkapkan uh, jawapan tersebut. Uh, ini jadual dia tetapi mesti dibina dalam bentuk ayat lengkap. Uh -huh. Cuma untuk melatih murid macam mana nak menulis jawapan. Ini dipanggil rubrik holistik. Okay. Jadi murid boleh jawab seperti ini fit. Yeah. Dapat penuh atau murid boleh buat isi saja seterusnya isi kedua seterusnya isi ketiga pun boleh ah okay. tetapi ter perlu hafal ter banyak isilah terserah kepada cara murid ha, untuk ya, menjawab ya. okey baiklah jadi cikgu saya ada soalan sebenarnya apa kesan uh, dari pemasyuran kemerdekaan okey ah. kesan ya fik ya yeah. uh, ada empat sebenarnya kesan umum mm -hmm. okey kalau kita boleh lihat hah uh... okay. kesan kena dengan soalan okay. fik okay. tadi ya sama dengan kesan juga <laughs> sini Okey, uh, secara sepintas lalu mm -hmm. sebenarnya ada empat kesan umum okay. tetapi saya nak fokus kepada dua saja insya-Allah pada mm -hmm. hari ini sebab berkait dengan ulang kaji kita. Yeah. Ada politik ekonomi sosial. Ya, kalau dalam sejarah sebenarnya sejarah tak boleh lari daripada tiga hukum jawapan. Itu yang saya kenalkan nama dia iaitu politik ekonomi sosial atau PES. Semua murid di seluruh Malaysia biasa apabila belajar sejarah dia pernah dengar. Cuma mm -hmm. di sini ada satu tambahan. A. So jadi PESA politik, ekonomi, sosial dan antarabangsa. Okay. Kita akan fokus politik dan antarabangsa saja. Okey, jadi itulah dia sebenarnya tadi cikgu dah banyak kongsikan bersama dengan murid, -murid maupun murid-murid di studio ataupun murid, murid di rumah tentang bagaimana teknik ataupun uh, trik untuk kita menjawab bagi soalan objektif ataupun soalan struktur. Dan ada juga tips daripada kawan-kawan kita di studio juga tadi yang dapat dikongsikan kepada murid-murid di luar sana. Jadi kalau anda nak dapat nak tahu lagi untuk teruskan sesi ulang kaji kita, terus setia bersama dengan kami kerana kita akan berehat sementara buat masa waktu ini. Kita jumpa lagi semuanya dalam sukses SPM 2021. Bebas dan keamanan, itulah perkara yang akan terlintas apabila dibicarakan tentang kemerdekaan. Di samping kegembiraan yang terselah di wajah apabila menyambutnya setiap tahun, jangan lupa akan kita betul pentingnya mereka yang telah berjuang demi anak cucu mereka ini untuk menikmatinya. Oleh itu, kemerdekaan yang telah kita bersama-sama kecapi buat sekian lama ini perlulah disemai dengan cinta akan tanah air dalam setiap jiwa insan serta dilengkapi dengan hiasan adab dan tata susila. Didik TV KPM Didik TV KPM Kembali lagi kita dalam sukses SPM 2021. Baiklah, tadi tadi kita terhenti seketika di bahagian kesan pemasyuran kemerdekaan dan dengan cerita Cikgu Daniel nak kongsikan dari segi politik dan juga antarabangsa. Kalau nak terungkan lebih lanjut, saya serahkan semuanya kepada Cikgu Daniel. Silakan Cikgu. Okay, terima kasih, Fik. Kita sambung balik kepada kesan pemasyuran kemerdekaan. Mm -hmm. Ada empat tapi saya nak fokus dua sahaja. Cuma kita akan go through sahaja kepada uh, kesan utama sahaja. Eh? Oh. Bukan kepada isi-isi dia sebab terlampau banyak dia punya kandungan isi. Mm -hmm. Tapi yang paling penting saya nak murid-murid uh, dalam talian dan murid yang berada di luar sana lihat perkataan yang digariskan. Okay. Kenapa? Sebab perkataan yang digariskan itu akan menjadi uh, elemen penting mm -hmm. untuk mengingat dan menjawab. Kita okay. lihat ini yang pertama kesan politik adalah raja berperlembagaan. Okay. Yang kedua... ...kesan politiknya adalah demokrasi berparlimen. Kesan yang ketiga adalah pentadbiran negara. Dan yang keempat adalah cabaran kerajaan persekutuan. Okay, jadi ada empat sebenarnya kesan politik. Ya. Tetapi kalau kita nak tanya murid secara umum... ...mungkin hmm. dia tertukar sebab banyak dia punya kandungan... ...walaupun bukan huraian. Eh? Jadi bagaimana saya nak suruh pelajar ingat, hmm. senang. Kita lihat di sini. Okay. Ini adalah formula atau ringkasan bagaimana murid ingin mengingat fakta. Contoh ya, raja demokrasi negara Persekutuan. Kalau yeah. kita imbas balik tadi slide yang sebelumnya, raja adalah raja berperlembagaan, itu kesan yang pertama. Kedua, demokrasi, demokrasi berparlimen, itu kesan yang kedua. Negara itu pentadbiran negara, itu kesan yang ketiga. Dan persekutuan, cabaran, kerajaan persekutuan adalah kesan yang keempat. Empat. Okay, itu cara mudah mengingat. Kreativiti murid, Uh, untuk kita senang ingat. Ha uh, okay. Tapi untuk kita lihat senang adakah murid dapat ingat menggunakan formula ini kita uh -huh. kena lihat soalan. Boleh okay. ya? Okey, berpandukan pada soalan. Ah uh, ya, soalan ini akan menguji adakah murid boleh ingat menggunakan kaedah uh -huh. seperti okay. ini. Baik. Okey, uh, tapi sebelum soalan masuk, uh -huh. kita pergi kepada yang antarabangsa ya. So oh, tadi kesan tadi. pada uh, dalam negara saja. Uh -huh. Okey, manakala kesan kedua antarabangsa. Jadi banyak awek ya? Uh -huh. Kalau kita nak suruh pelajar murid-murid hafal ya, maka terlampau banyak kandungan. Yeah. Jadi kita kena guna cara ringkas. Terlihat antarabangsa. Kesan antarabangsa yang pertama adalah dasar luar. Kita lihat yang garis ya. Mhm. Uh -huh. Okey, manakala yang kedua adalah block sterling. Okey. Walaupun bunyinya unik tapi yang penting block tu. Okey. Ketiga Commonwealth. Okey, kesan yang keempat antarabangsa adalah PBB. Uh -huh. Walaupun nama panjangnya Pertubuhan Bahasa-bahasa Bersatu, kita ingat pada PBB. Seterusnya pertahanan negara dan kesan yang terakhir bagi kesan pemasyuran kemerdekaan ya dari sudut uh -huh. antarabangsa adalah misi pengaman pertumbuhan bangsa-bangsa bersatu. Uh -huh. okay. Kita lihat formula ringkasnya. Okay. Formula ringkasnya adalah dasar blok Commonwealth dan PBB pertahan negara supaya aman. Oh, apa benda ni kan banyak yeah. so kita imbas balik tadi dasar itulah dasar luar kesan mm. yang pertama antara bangsa kesan yang kedua adalah blok-blok sterling ketiga commonwealth okay. keempat pbb kelima pertahanan negara tu pertahanan negara mm -hmm. dan yang keenam aman tu bermaksud misi pengaman oh. jadi kita boleh pilih secara ringkas daripada mana-mana bahagian isi penting mm -hmm. uh, untuk pelajar senang ingat okay. pelajar mudah ingat Itulah okay. dia. Jadi cikgu dah kongsikan tips kepada murid-murid di luar sana. Jadi take note eh. Jangan lupa untuk salin apa saja tips daripada cikgu Daniel. Jadi cikgu silakan. Okey. Teruskan. Terima kasih Fik. So kita ada dua tips penting disebabkan kita ada dua kesan yang kita pilih iaitu mm -hmm. kesan politik. Dan segi balik ya kesan politik mm -hmm. tadi, raja, demokrasi, negara persekutuan. Kita senang ingat sudah dapat empat. Dan tips yang kedua adalah kesan antarabangsa dasar blok Commonwealth dan PBB pertahan negara supaya aman. So kita dapat uh, kesan yang kedua. Hmm. Jadi kesan yang kedua ada enam, kesan yang pertama ada empat. Sudah sepuluh markah, Fik. Banyak, ya? Banyak. Ha, kalau ada keluar soalan yang berkait dengan tajuk tersebut, uh -huh. so murid dah boleh jawab dengan senang sebab yeah. sudah ada jawapannya. Ya. Yeah. Okay. Tapi kita perlu uji. Okay. Adakah murid boleh ingat menggunakan formula yang uh, cikgu paparkan? Uh -huh. Okay, kita kena uji menggunakan soalan. Baik. Tadi kita dah uji dengan soalan struktur, uh -huh. jadi kali kedua ini kita uji dengan soalan esei. Okey, uh, saya bacakan ya. Boleh, cikgu? Boleh. Ya? Okey, tanggal 31 Ogos 1957 telah membawa perubahan yang amat ketara dalam pelbagai aspek kepada negara kita. A. Apakah kesan kemerdekaan terhadap sistem pentadbiran negara kita? Empat markah. Jelaskan peranan negara kita di peringkat antarabangsa setelah mencapai kemerdekaan. 8 markah, banyak ya. Dan C, sebagai pemimpin generasi muda, apakah langkah yang boleh anda lakukan untuk mempertahankan pencapaian negara yang terhasil daripada kemerdekaan? 8 markah. Okay, kalau kita total fee ada 20 markah A, mm -hmm. Ada 3 soalan wajib jawab, so ada 60 markah dalam SPM untuk bahagian ini. Hmm. Okay, jadi kita lihat bagaimana murid SMK Sungarawan dalam talian menjawab soalan esei berpandukan tips kita tadi. Ya. Yeah. Okay. Baiklah, jadi kita nak mulakan dengan siapa? Siapa yang ingin mencuba untuk menjawab soalan esei ini? Okay. Silakan, Lisa Safia. Soalan dia, apakah kesan kemerdekaan terhadap sistem pentadbiran negara kita? Kesan kemerdekaan terhadap sistem pentadbiran negara kita ialah Sistem raja berperlembagaan, seterusnya demokrasi berparlimen, kemudian adalah pentadbiran negara. akhir sekali adalah cabaran kepada kerajaan persekutuan. Ah, itulah dia jawapan dari Lisa. Okey, kita lihat kena atau tidak ya dengan formula tadi. Sebab kita sebut kesan pentadbiran ya kan okay, di sinilah ni. Boleh. Okey, perkataan pentadbiran ini sebenarnya politik. Okey, uh -huh. jadi sometimes dia akan tukar perkataan yang sinonim. Uh -huh. Jadi murid-murid kena perhatikan. So kesan politik kita balik kepada formula. Raja demokrasi negara persekutuan. Okey. Dan ini jawapan yang Elisa berikan tadi, Tujuh markah ya. Kalau ayatnya lengkap seperti tadi, uh -huh. tapi maksimum markah dia um. Okey, jadi ayat Elisa guna tadi betul Berpandukan yeah. formula yang uh, kita uh, cikgu lihat cikgu kongsi tadi. Ya? tadi. Ha ya. Yeah. Hmm seberjayalah so, eh berjaya Bisa. dapat markah penuh eh yes okay, okay, kita lihat soalan B pula siapa nak cuba jawab soalan B ni jelaskan peranan okey syamim silakan ah okay. soalan B jelaskan peranan negara di peringkat antarabangsa setelah mencapai kemerdekaan peranan negara di kita di peringkat antarabangsa setelah mencapai kemerdekaan ialah dasar luar negara seterusnya blok sterling selain itu commonwealth di samping itu menyertai pertubuhan bangsa-bangsa bersatu selepas itu pertahanan negara dan menyertai uh, misi pengaman bangsa pertubuhan bangsa-bangsa bersatu okey oh, okay. itu dia jawapannya. alright terima kasih ya uh, jawapan daripada Shami Shami menggunakan formula tadi mm -hmm. dasar Blok Commonwealth dan PBB Pertahan Negara Supaya Aman. So, sudah dapat enam. Ya. Uh -huh. Kita tengok betul jawapan dia atau tidak. Okay, kalau kita lihat balik, Dasar Luar ada, Blok Sterling ada, uh -huh. Commonwealth ada, uh, PBB ada. Uh -huh. okay, dekat sini, kita hanya ada satu, dua, tiga, empat. Cikgu hanya bagi dalam jawapan ini empat jawapan sahaja. Okay, bermaksud empat markah saja. Oh, okay. Tetapi kat sini ada sembilan. Kenapa? Sebab ada huraian. Bermaksud soalan jelaskan. Okay, kalau di sini, eh, kalau boleh cikgu tunjukkan sikit. Eh, cikgu jelaskan okay. ini. Jelaskan. Okay, kita bukan hanya menyatakan jawapan itu sebiji-sebiji. Mm -hmm. Kalau ada enam isi, jadi kita dapat enam markah. Belum dapat markah penuh, Fik. Yeah, jadi rugilah. Mm -hmm. Sebab tu kita kena lihat kata kunci soalan dia, jelaskan. Maka murid boleh pilih beberapa isi. Contoh dia ingat empat saja. Uh -huh. Tetapi dia menghurai. Dasar luar dia hurai pendek je. Kementerian luar. Uh -huh. Sudah dapat dua markah. Lepas tu dia buat pula uh, blok sterling menggunakan pound. Ini huraian dia. Sudah dapat dua markah. Jadi hanya ingat empat saja isi. Sudah dapat lapan markah. Lapan markah. Okay, tapi kalau jawapan Syamin tadi, dia sudah bagi enam isi. Yeah. Bermaksud dia dapat enam markah penuh. Uh -huh tapi dia masih kekurangan dua. Dua. Okay. jadi dia boleh cari lagi dua isi yang dia perlu hurai. Ah. Jadi enam tambah dua. Enam tambah dapat dua. Jadi dapat dapat lah. dapatlah lapan ya. markah. mereka. Oh, jadi terserah kepada uh, kreativiti murid-murid uh, di luar sana untuk bagi huraian pada jawapan yang mana ya, cikgu? Ya. Untuk isi yang mana? Betul, Fik. Okey, Okay. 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 Uh, it, itu kepentingan dia, Fik. Uh, hmm. Saya fokus sikit kat sini sebab esei, esei pemberatannya besar eh. Ya, betul. Jadi saya sebut balik yang jelaskan tadi, maksud dia apabila keluar kata tanya dia atau kata tugas kita sebut, hmm. jelaskan, terangkan, huraikan bermaksud murid itu diminta menyatakan isi dan menghuraikan isi. Ha, okay. Baik. Mungkin setiap satu isi ada satu huraian Maksud dia, dia sudah berganda markah hmm. Nak lagi bagus Fik, dia buat lagi satu isi Satu huraian plus satu contoh dia dapat tiga markah. Yeah. Okay, tapi kita kena ingat dalam satu isi tak boleh ada banyak contoh. Mm -hmm. Kalau dia bagi satu ribu contoh, contoh Yofi, dia hanya dapat satu markah untuk contoh. Ah oh, sangat rugi. Ah uh, rugi. rugi. <laughs> huraian tu perlu. Kalau huraian satu isi ada lima huraian bermaksud dia dapat enam. Lima mm. tambah satu. Ya yeah. baik. Ya yeah, itu itu dia punya kunci, kata kunci penting apabila jawab soalan esei. Mm. Uh, dan itu keuntungan bagi murid yang boleh menguasai tajuk. Okay, dia boleh menguasai markah di sini. Okey. Uh, dan sebelum terlupa ya kat sini niqah dah ni. Ha penting. Kepala ya? Kepala, kepala ayat. ayat. Ada yang panggil permulaan ayat, yeah. ada yang panggil kepala ayat. Mm -hmm. uh, saya suka guna kepala ayat lebih okay. senang bahasa Okey, nak. Ambil... mudahlah orang kata uh, semua nampak. Betul, nak bahasa mudah kan. <laughs> uh, sebab apa boleh sebut yang unik macam ni orang senang ingat. Yeah. Tapi ah uh, poin utama adalah kepala ayat tiada markah mm -hmm. fiq. Tetapi kita kena ingat sejarah memerlukan ayat lengkap. Ya. Jadi kepala ayat ini adalah pembuka bicara kepada jawapan. Nak masuk rumah okay. orang kita bagi salam. Hmm. okay kita ketuk rumah orang kan, bukan ya. kita masuk ikut tingkap je. Okay menunjukkan bahawa kita ada uh, permulaan. Dan permulaan ayat atau kepala ayat ni kita ambil daripada mana? Soalan dia ya je. Okay. Hmm. okay jadi pemeriksa akan tertarik dengan jawapan. Dan setiap isi pula antara isi dengan isi kita perlu ada penanda wacana lah. Hmm. Paling senang penanda wacana seterusnya. Aha. Atau kalau dia tanya, peranan pertama negara, peranan pertama, peranan kedua, ah ha, itu betul-betul dah tak boleh ingat. Tapi Mana boleh tahu. juga ya, cikgu. Boleh. Eh, okay. Okay. tak ada masalah. Ya. Kalau kita blank kan, kita mm. tak tahu dalam dewan perbiasa kita tiba-tiba blank. Yeah. So kalau dia tanya apakah peranan tu je peranan pertama, mm. peranan kedua, peranan ketiga. <laughs> boleh fit diterima. Ha. Okay. Itu bagusnya sejarah. Baik. Okey, dan kita lihat soalan. Ha ini soalan yang saya sentiasa fokus lebih. Oh. Okay, kita lihat balik jadual ni. Ini kebat dah ya, cakap ya? Ah, kebat. Ah, ah. Ha. dah tahu kan? Ini nampak kebat. jadual dah tahu kebat. <laughs> uh, itu yang saya nak tanamkan dalam uh, minda murid-murid saya. Apabila nampak jadual ni, dia hmm. tahu kebat. Dan hmm. dia tahu macam mana sebenarnya dia ingat satu isi, dia boleh dapat full marks. Okay. Uh, itu contoh dia. Eh? okay, kita cuba. Okay. Untuk jawapan isi. Siapa yang nak cuba? Ya? Eh? Ha, ah, siapa di kalangan murid yang bersama dengan kita? Ah, ha, silakan Ahmad Danish. soalannya sebagai pemimpin generasi muda apakah langkah yang boleh anda lakukan untuk mempertahankan pencapaian negara yang terhasil daripada kemerdekaan ha, sebagai pemimpin generasi muda langkah yang boleh dilakukan untuk mempertahankan pencapaian negara yang terhasil daripada kemerdekaan ialah mengukuhkan jati diri bangsa Malaysia dengan menyediakan program-program bagi membina jati diri sebagai contoh kem jati diri Kesimpulannya, pengukuhan jati diri dalam kalangan generasi muda akan mampu menjadikan pemangkin untuk mempertahankan pencapaian negara yang dikecapi selepas kemerdekaan. Okey. Okey. Terima kasih Maria. Okey, fit terlihat apa yang Amar baca tadi memang hmm. lebih kurang sama dengan dalam skrin. lah ya. Okay, uh -huh. sebab murid dah ulang kaji tajuk uh, dia sendiri ya. So hmm. dia tahu macam mana cara nak menjawab. Tapi adakah jawapan itu ada markah atau tidak? Yeah, betul. Okay, jadi seperti yang Amar baca tadi Yang bagusnya Amar dah mulakan dengan kepala ayat Sebagai yang saya gariskan itu adalah kepala ayatnya mm -hmm. Kebat okay, kepala ayatnya sedikit unik Kita boleh kita lihat soalan Tapi kita perlu ubah suai sikit daripada soalan mm -hmm. Cuma yang penting kata kunci dia Kalau pemimpin generasi muda okay, Kita kena uh, ingatlah kata kunci ini dalam kepala ayat okay, Yang kedua langkah okay, perkara paling penting adalah dia nak langkah So kena ada dalam langkah kan mm -hmm. okay, Kena Menteri ada dalam langkah. jawapan kita Lepas tu ada lagi penyambut dia mempertahankan pencapaian negara. So kita buatlah mempertahankan pencapaian negara. Hmm. Kepala ayat. Okay, tapi yang markahnya pada ini. Isinya. Isinya. Okey, pengukuhan jati diri bangsa Malaysia. Okey, baiklah. Jadi selepas ini kita akan teruskan uh, sesi pelajaran kita bersama dengan Cikgu Daniel. Jadi Afi nak uh, imbas kembali apa yang kita pelajari dan ataupun tips yang dikongsikan daripada Cikgu Daniel. Jangan lupa untuk senaraikan penanda wacana. Uh, kemudian kalau dah blank sangat bolehlah guna yang seterusnya. Uh, ada yang pertama, yang kedua, yang ketiga, ha, boleh juga guna di samping itu tambahan pula, ha, mungkin daripada mata pelajaran lain kita boleh bawa juga ilmu itu ke mata pelajaran sejarah ini. Kemudian jangan lupa juga untuk mencantikkan esei anda dengan kepala ayat. Ha, tapi kita nak tahu lagi kita nak korek lagi apa lagi tips yang boleh dikongsikan daripada Cikgu Daniel. Jadi terus setia bersama dengan kami, kita rehat terlebih dahulu dan jangan ke mana-mana, semuanya dalam sukses SPM 2021. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Tuan SNK Semerawang ingin mengucapkan selamat maju jaya kepada semua calon SPM 2021. Gunakanlah ruang dan peluang uh, yang ada untuk berusaha dengan maksimum. Tunjukkan tingkatkan motivasi diri hadapi cabaran dengan tabah dan tenang. Insya-Allah kejayaan akan menjadi milik anda. Didik TV KPM TV KPM Ya, kembali lagi kita dalam sukses SPM 2021. Jadi hari ini kita mengulang kaji mata pelajaran sejarah. Tapi sebelum tu Afi nak tanya terlebih dahulu murid-murid yang ada bersama dengan kita di studio, anda semua okey ke tidak? Kalau anda okey, cuba tunjukkan cinta kecil di jari anda. Cinta kecil, eh? mini Okey, baiklah. Jadi sekarang kita nak teruskan lagi sesi pembelajaran kita bersama dengan Cikgu Daniel. Silakan Cikgu. Okey, terima kasih Fik. Tadi kita berhenti di soalan esei kebahagiaan. Mhm. Mm okey, uh, yang saya tunjuk tadi uh, markahnya pada yang isi penting. Ya, yeah, betul. Okay. Uh, dan yang kedua kita lihat okay, ayatnya ada yang penting ada penanda wacana awalnya mm -hmm. dan ada kata hubungnya. Ha, oh. okey. Uh, kat sini markahnya sebenarnya. Ya? Okey, contoh ini kalau sebut, nak sebut contoh Okey, kita, sorry Kita buat markah contoh dan kesimpulannya okay. mm -hmm. So, sudah ada lima markah sebenarnya kat sini Kesimpulannya kita ambil balik daripada uh, soalan tadi okay. hmm. So, ada lima markah Tapi markahnya lah, apa? Ha, jadi, satu jadual ini tidak mencukupi untuk soalan kebat esay Fik. Oh, masih tak cukup? Tak cukup Fik. Jadi, kita kena ada satu lagi okay, oh, Kalau okay. kat sini, ha, samalah ini saya go through lah, eh. Boleh. Jadi, murid akan dapat markah kat sini Bangku sekolah masa depan contoh dia apa uh -huh. dan ada kesimpulan jadi sudah berapa markah fik tadi 5 kat sini 5 dah 10 ha, 10 markah jadi ah. makan maksimumnya 8 okay. jadi murid nak dapat markah penuh untuk soalan esei kebat dia kena bina dua jadual okey okay, untuk memudahkan tapi dia kena ingat dua isi saja fik uh -huh. dia kena menghurai isi tersebut oh okay. jadi murid, murid di luar sana jangan risaulah kerana soalan kebat ni selalunya dekat dengan diri mereka juga betul fik uh -huh. dan ini jawapan lengkap dia apabila dalam dalam ayat. Okey. So itulah markahnya eh. Ada sembilan daripada apa markah mak maksimum. Mak. Baik. Okey. Ha, ini bahagian dua kita fik. Uh -huh. okay, kita terus kepada bahagian tiga ya. Eh? Boleh? Okay, boleh. Silakan cikgu. Okey. Boleh tak ada masalah. Okey. Perkara yang ketiga yang kita akan belajar pada hari ini adalah prinsip kedaulatan persatuan tanah melayu. Hmm. Okey. Ya ini tak banyak fik dia ringkas saja. Ah, Senang okay. ingat. Tetapi ada tips juga kat belakang. Ada tips juga ada eh? Ada. Banyak tips, tips. cikgu nak kongsikan. Memang ada tips. Cikgu Daniel memang dengan tips tu terkenal lah eh. ya. Sama <laughs> tips kita dia. Baik. Okey, kita lihat yang pertama eh. Seperti biasa yang digariskan itu menjadi uh, keywords dia, kata kunci utama. Mm -hmm. Yang pertama, prinsip kedaulatan persatuan Melayu adalah kedaulatan undang-undang. Yang kita kaitkan sedikit uh, tentang kerajaan dan rakyat. Okay, untuk memastikan keamanan. Itu fungsi undang-undang. Dan Perlembagaan Tanah Melayu itu menjadi asas kedaulatan. Uh -huh. Semua orang tahu pasal perlembagaan. Okay, yang kedua, kerajaan. Kerajaan bermaksud institusi yang bertanggungjawab mengurus dan mentadbir negara. Okay, kalau di Malaysia ni ada tiga komponen. Kita biasa dengar badan. ...perundangan, badan eksekutif dan badan kehakiman. Kehakiman. Okey, manakala uh, prinsip yang ketiga adalah lambang kebesaran. Uh, kita biasa dengar eh jata negara, lagu kebangsaan, ah uh, benda kebesaran. Itu adalah contoh lambang. Okey. Okey, contoh lambang dan lambang ni menjadi identiti dan jati diri rakyat. Juga simbol perpaduan. Okey. Ini penting, Pi. Apabila bercerita tentang sejarah, perkataan perpaduan tak boleh tidak. Tak boleh tidak ya. Mesti ada. Sebab itulah fungsi kita belajar sejarah. Kita memupuk paduan. Okay, kita lihat pula uh, yang seterusnya eh, peristiwa yang keempat, wilayah pengaruh bermasuk kawasan Persekutuan Tanah Melayu 1957. Contoh ya, kita ada 11 negeri Fik, pada ketika itu. Mhm. Mm okay, ada Perlis, Kedah, Kelantan, Terengganu, Pahang, Johor ya eh, dan suatu dengannya lah eh sampai Pulau Pinang. Belum masuk negeri Sabah dan Sarawak. Sarawak. Okey. Itu tak masuk lagi. Sabah, Sarawak, Sabah dan Sarawak kita cerita tingkat lima nanti. Ya, okay. betul. Ha, betul. belum masuk untuk hari ini. Dan yang terakhir, prinsip kedaulatan PTM atau Persekutuan Tanah Melayu yang kelima adalah pengiktirafan sebagai rakyat. Uh, maksud dia uh, Apabila disebut rakyat bagi suatu negara atau kerajaan, kita mendapat hak asasi. Seperti apa kebebasan bersuara dan mengeluarkan pendapat. Tetapi sebagai rakyat kita perlulah patuh kepada perlembagaan. Itu bermaksud kita rakyat. Dan yang paling penting adalah rakyat mempunyai hak terhadap negara serta negara mempunyai hak kepada rakyat. Dua-dua mm -hmm. ya -dua, eh, berfungsi dan pada akhirnya kekalkan keharmonian. Okey, itu dia punya prinsip. Tetapi nak ingat panjang prinsip dia. Jadi cikgu bagi tips lagi. Yeah. Ha. Ah ini berbeza daripada tadi. Okay. Tipsnya... Keysnya un ra la wiyat. Ah nak sebut pun terkulat lidah ya. Ha. Tapi saya cikgu gariskan dulu ya. Boleh. Un ra la wi yat. yat. Bermaksud ada lima sebenarnya komponen penting. Hmm. Un adalah undang-undang, ra tu adalah kerajaan, hmm. la tu lambang, wi tu wilayah, yat tu rakyat. Rakyat. Okey. Okay. Jadi formula ni pun kita boleh guna sebagai formula ringkas untuk hmm. murid mengingat dan apabila murid ingat kita kena uji dalam soalan. soalan. Okey, ah. itu yang penting. Kita kena terus kepada soalan Adakah murid boleh ingat uh -huh. uh, prinsip kedalatan tadi? Ada lima, banyak kan? Ya, yeah, betul. Menggunakan formula ini atau tidak. Hmm. Okay. Unra lawiyat. Cikgu ulang eh. Biasa untuk sejarah tips dia ya. Eh, apabila kita dah buat formula, kita uh -huh. perlu ulang tiga kali. Ah. Sekurang-kurangnya kita ulang tiga kali sebab dia akan masuk dalam memori. Ya yeah, betul. Okey senang hmm. kita nak keluarkan balik apabila menjawab peperiksaan. Ha. Hmm. Okay, yang pertama, um tadi apa ya? Fik? undang-undang. Oh, oh boleh ingat dah. Bagus, boleh ingat. <laughs> uh, ra ni kerajaan Kerajaan. Ni. La lambang. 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 Wi wilayah, wilayah. dan yat. rakyat. Tahniah. <laughs> murid A+. Baik. Okay. <laughs> Saya <laughs> suka benda-benda macam ni. Ha betul. <laughs> I, itu yang murid-murid suka tentang hmm. sejarah. Apabila kita ringkaskan Okay. Eh, bukan terlalu berjela-jela. Mm -hmm. okay. Tapi kita kena lihat juga betul ke pelajar suka, ha, Murid, murid suka lah. kan? Kalau murid suka dia boleh jawab. Ha, betul? Okay. Tapi kalau dia tak boleh jawab, maksud dia uh, ada masalah Mungkin pada tips ini Mungkin dia sukar-sukar sukar ha, untuk ha. memahami. Ya. Baik, mari okay. kita sama-sama tengok ha, ya. apa soalan dia. Kita jelmakan daripada soalan tadi ya. Boleh. Okay, soalan serutu. Uh, setelah merdeka, PT Tanah Melayu memperoleh kedaulatan atau kuasa tertinggi. Kedalatan ini membolehkan kita membuat keputusan tentang hal yang berhubung dengan pentadbiran dan politik. Okey, pernyataan di atas merujuk kepada pengenalan prinsip kedaulatan. Okey, ini prinsip A ya, soalan tadi pasal prinsip. Nyatakan dua prinsip kedaulatan tanah Melayu. Okey, fikir kita jumpa balik huruf roman, nombor roman tu. Uh -huh. B jelaskan prinsip kedaulatan tanah Melayu merujuk kepada A. Tak boleh jawab jawapan lain kecuali jawapan yang sama dengan A. Oh, Okey. Dan C, sebagai warga negara yang patriotik, bagaimanakah anda mengekalkan kedaulatan negara? Itu adalah kebat 8 markah. Mm. Okay, kita lihat uh, murid. ya. Eh? Boleh. Bagaimana murid menjawab? Okay, kita persilakan. Ada murid yang uh, suka rela. Ada, ada murid ada yang, yang nak mencuba? Sila angkat tangan. Fahim, silakan. Uh, nyatakan dua prinsip kedaulatan persekutuan tanah Melayu. Uh, prinsip yang pertama ialah kerajaan yang kedua ialah lambang kebesaran. Okey, diambil daripada formula kita tadi ya. Eh? Mm -hmm. uh, un, ra, la, ra, ra dan la eh. Dapat dua markah. Hmm. Okey. Kita lihat soalan B-nya. Okay, siapa yang dalam okay, jawab? siapa yang nak yang mencuba, jawab? Cuba? Silakan. Syamim. Okey, sila Syamim. Okey, silakan Syamim. Okay, silakan Syamim. Uh, soalan B. Jel Okay. Uh, antara prinsip kedaulatan Persekutuan Tanah Melayu ialah kerajaan yang merupakan pentadbiran uh, merupakan institusi yang bertanggungjawab mengurus dan mentadbir kerajaan, eh, mentadbir negara. Uh, selain itu, pen, uh, lambang kebesaran seperti jata negara. Okey, kita lihat ya, Fik, betul yep. atau tidak? Sama seperti jawapan tadi yang diberi oleh uh, Fahim ya, iaitu mm -hmm. di kerajaan dan Uh, lambang. lambang. Jadi murid yang kedua perlu menghurai daripada kerajaan dan lambang. Okey. Daripada huraian ini kita dapat lihat markah berapa uh -huh. yang dia perolehi. Kalau ada kerajaan dia bagi dua huraian ya, mengurus dan tiga komponen. So hmm. tiga markah. Manakala bagi yang kedua, lambang kebesaran, contohnya apa? jata negara. negara dan menjadi simbol. So lagi tiga. Jadi murid dapat enam markah. markah sesenang itu saja fik daripada formula yang dia ingat tadi dia kena hurai sedikit sebab okay. ada soalan pernyataan jelaskan okay, seperti ha. yang kita dah buat tadi eh ya. baik okey dan kita lihat soalan seterusnya ha. ini dia jawapan ini soalan kebay eh jangan kebay lagi okey siapa nak cuba kebat? akhir kebat akhir kita baik silakan nadia nadia Soalannya adalah sebagai warga negara yang patriotik, bagaimanakah anda mengekalkan kedaulatan negara? Jawapannya, sebagai warga negara yang patriotik, saya akan mengekalkan kedaulatan negara dengan menyertai pasukan keselamatan negara seperti askar. Hal ini membolehkan saya menjadi barisan hadapan mempertahankan keselamatan negara bagi mengelakkan sebarang pencerobohan. Kesimpulannya, Penyertaan dalam pasukan keselamatan dalam mempertahankan negara dapat menjamin kedaulatan negara. Okey. Ya, itu Terima dia. Terima kasih Nadia. Okey, jawapan dia tadi adalah pada keselamatan, yang kedua barisan hadapan, uh -huh. ketiga menghalang pencerobohan, keempat askar dan ada markah pada kesimpulan. Mhm. Uh -huh. So dia dapat 5 daripada maksimum 4 tadi. Okey, sama seperti yang sebelum ni lah yeah. eh, itu cara menjawab kebahagiannya uh -huh. dan ini macam mana jawapan itu ditulis. Dan ah. itu markahnya Ada kepala ayat Ada penanda wacana Dan ada kata hubung hmm. Untuk menghubungkan isi Baiklah okay. Itulah dia Cikgu Daniel Yang dikenali sebagai cikgu Yang sangat murah dengan tips Ada macam-macam tips Yang cikgu berikan kepada kita semua Saya pun rasa Aa, beruntung juga ada dekat dalam ni mungkin boleh ajar generasi seterusnya untuk menjawab SPM bagi mata pelajaran sejarah. Tapi sebelum tu saya nak ucapkan ribuan terima kasih kepada Cikgu Daniel dan sudi aku bersama aku. dengan kami dan terima kasih juga kepada murid-murid yang bersama dengan kita di dalam talian. Aa, semoga anda aa, dapat memanfaatkan segala ilmu yang diberikan pada hari ini dan skor A untuk mata pelajaran sejarah. Okey. Tak lupa juga kepada murid-murid di luar sana. Baiklah, jadi kita akan jumpa lagi di episod akan datang. Macam biasa, semuanya dalam sukses SPM 2021. Saya Afiq Syazwan. Bye. Assalamualaikum.